Dan perlawanan akan bermula bila-bila masa saja daripada sekarang. Okay, kita sedikit terlewat daripada jadual yang diberikan kepada kami daripada jam 3 petang. Namun pastinya sepak bola akan berlangsung kurang daripada 2 ataupun 3 minit daripada sekarang. Dengan pastinya pasukan Selangor ada pemain-pemain seperti Faris Johan dan juga ketua pasukan mereka Farid bin Muhammad. Begitu juga dengan pasukan Terengganu, pemain seperti Syed Syarul Nizam yang begitu baik aksi mereka beliau, dan juga Irwan bin Mazlan serta Tengku Azra Fahmi jaga gol pasukan yang sudah pun beraksi dengan begitu cemerlang sepanjang kejohanan ini. 20 minit untuk separuh masa pertama. 20 minit yang seterusnya untuk 20 masa kedua. Untuk kita bawakan selangsung, adakah akan ada juara baru adakah, ataupun mampukah pasukan Terengganu menjatuhkan pasukan menurunkan Selangor daripada tahta yang mereka miliki untuk beberapa tahun yang lalu. So, ini sebenarnya kali pertama kejohanan maksa kembali untuk acara futsal ini kembali dimulakan selepas terpaksa ditangguhkan untuk edisi pada tahun lalu kerana beri laluan kepada pilihan raya umum yang berlangsung pada ketika itu. Begitu juga yang sudah pun tertangguh akibat COVID-19 sebelum ini. So, beberapa tahun tanpa acara ini. Tetapi pastinya kita akan memberikan tumpuan penuh kepada pasukan-pasukan yang beraksi pada perlawanan hari ini. Gendang sudah pun dipalu untuk memulakan saingan bagi acara lelaki perlawanan akhir. Ia akan bermula bila masa menunggu tiupan whistle daripada Muhammad Syahrizal. Bermula sepak mula untuk Selangor menyerang daripada sebelah kiri ke kanan. Ini mungkin satu tempat yang sedikit baru untuk pasukan-pasukan bertanding bagi kategori lelaki terutamanya. Serangan awal daripada Selangor hampir ataupun Terengganu sebenarnya daripada Amirul Izzat Adang. Hampir-hampir saja membuahkan hasil. Skrip itu yang berlaku ketika mereka menentang pasukan PDRM pada sebelah pagi tadi. Bermula dengan pantas mereka untuk memulakan saingan dan memaksa PDRM memberikan tekanan untuk PDRM sebelum mereka berjaya untuk memendam pasukan tuan rumah itu dengan jaringan yang agak besar. Kali ini lawan berbeza, Selangor ada kekuatan yang cukup istimewa sebenarnya. Ada kekuatan yang cukup baik sebenarnya. Syed Syarul Nizam hampir-hampir saja hilang bola. Teruskan gerakan Hafiz Ismail lah. Ada begitu ramai pemain-pemain yang beraksi pada peringkat yang lebih tinggi seperti Malaysia Premier Futsal League yang beraksi untuk kedudukan pasukan Terengganu dan juga Selangor ini. Ini pastinya memastikan level of the game itu berada pada tahap yang begitu baik. Amirul Izzat Adang pada Irwan Mazlan yang terlepas bola. Sekali lagi Selangor hilang bola. Abdul Izzat dengan sedikit ambitious perjuangan beliau. Kali kedua beliau melakukan percubaan seperti itu. Lagi percubaannya daripada kapten pasukan kali ini Zulkan bin Abdul Majid. Jaya untuk dihalang oleh Aizad Burhanuddin di pintu gol pasukan Selangor. Ini peluang Selangor untuk melancarkan gerakan balas, serangan balas. Tetapi terus saja ada 3-4 pemain pasukan Terengganu cepat-cepat memberikan bantuan bertahan mereka. Percubaan gagal untuk mengatasi Aizad Burhanuddin kali ini.
yang hanya bolos dua kali saja saya kira di sepanjang kejohanan ini pada peringkat suku akhir apabila Sabah memberikan persaingan yang begitu hebat ketika mereka terpaksa akur dengan kekuatan Selangor. Selangor menang 4-2 pada perlawanan itu. Baik daripada pemain Terengganu, kedua-dua pasukan mula memberikan ataupun mengacah-ngacah dengan taktikal masing-masing. Okay, peluang untuk gol yang pertama bagi pasukan Selangor, pasukan pilihan untuk jaringan yang berjaya dilakukan oleh siapakah di situ. Kita akan cuba dapatkan maklumat secepat mungkin. Kali ini tembus Tengku Azraf Fahmi untuk gol yang pertama bagi perlawanan ini. Selangor 1-0 untuk Terengganu. Ini juga kali kedua pasukan Terengganu berada di belakang. Kedah merupakan satunya pasukan yang berjaya untuk mendahului Terengganu dalam perlawanan mereka ketika kedua pasukan terikat satu sama pada peringkat kumpulan. Tapi kini situasi yang berbeza untuk Terengganu. Mereka bermain satu perlawanan lebih banyak daripada pasukan Selangor apabila mereka diundi di dalam kumpulan D. Satu-satunya kumpulan yang mempunyai 5 pasukan terpaksa bermain sebanyak 4 kali dalam peringkat kumpulan. Peluang untuk Hafiz Ismail. Saya percaya beliau untuk melepasi halangan pasukan Terengganu. Masih lagi tenang bench kedua-dua pasukan ini. Jadi kekasaran yang diteruskan permainan. Syed Sarun Izzam terlepas bola. Peluang sekali lagi untuk Selangor. Tetapi berjaya kali ini Tengku Azraf Fahmi untuk menghalang serangan daripada pasukan jersi merah kuning. Maafkan kami sambil sedikit tidak dapat melihat dengan jelas apa yang nombor jersey yang ada di belakang pasukan Selangor itu. Mungkin kami kurang untuk menyebut nama-nama mereka. Bola di kaki Faris Johan. Dan kali ini masih lagi dalam. Dan peluang sebenarnya yang begitu baik untuk Amirul Izzat. Selepas Syed Aizat Daniel hilang kawalan bola dalam kawasan yang begitu bahaya sebenarnya. Penjuru untuk Terengganu, Syed Syarul Nizab, diberikan tekanan Habib Ismail. Gagal pada Johan, gagal mengikat bola dalam kawasan permainan. Sepakan kali ini mudah saja untuk Tengku Azraf Fahmi. Agak sedikit mendatar corak permainan kedua pasukan. Game management yang cuba lakukan oleh mereka dalam memastikan mereka mampu memberikan aksi yang lebih baik sepanjang 40 minit perlawanan permainan. Kali ini hilang bola lagi pasukan Terengganu, serangan untuk Selangor. Namun kehabisan ruang untuk
larian itu ataupun bola itu diteruskan menguasai beliau. Dia berjaya pula. Tackle yang baik dilakukan oleh Baris Johan ke atas Saiful Nizam Abdullah. Mengapiri 10 minit masa permainan. Selangor 1-0 berada di hadapan. Nganu mengacak-acak untuk melakukan serangan. Bertahan dengan baik, tetapi kali ini uncharacteristic mistake daripada pasukan Terengganu sebenarnya. Haziq Syairan sudah pun masuk ke dalam untuk cuba mendapatkan bola, tetapi ataran dilakukan ke belakang. Ini direct approach daripada Selangor. Arif Zainuddin, mana bola itu pergi? Perlu diambil sepakan itu daripada tempat yang sepatutnya. Ada lagi satu lagi hantaran tinggi. Cubaan kali ini Ahmad Zahir, Ahmad Zamri gagal untuk menemui sasaran. Lagi kesilapan-kesilapan seperti itu yang tidak kita saksikan pada perlawanan separuh akhir pada sebelah pagi tadi. Mungkin kerana tekanan beraksi di final, tekanan perlawanan akhir, auranya yang berbeza, perhitungannya juga yang berbeza, ganjarannya juga yang berbeza dalam perlawanan akhir ini. Juga kesilapan kali ini untuk Selangor daripada Arif Zainuddin. Syahid Syarul Nizam. Ada sentuhan daripada pemain Selangor sebenarnya. Bola masih lagi milik Terengganu atau tidak? Bola untuk Selangor. Peluang kali ini Selangor datang untuk mencari gol yang kedua. Sudah pun ada open goal, tetapi masih lagi dalam kawasan permainan, dikeluarkan goal line clearance untuk mereka. Amirul Sugito dan juga 13 saya kira Ahmad Zahir Zamri gagal untuk memasukkan bola tersebut. Ataupun 10 sebenarnya di situ. Syed Azad Daniel gagal untuk memastikan bola itu menejak jaring. Sudah pun bijak sebenarnya tindakan mereka berjaya untuk mengatasi Tengku Azra Fahmi yang sudah pun menjatuhkan buadan. Tapi ada tiga pemain Terengganu yang melakukan ataupun bantuan backup menunggu di bahagian goal line untuk mengeluarkan bola tersebut. Baris Johan pada Amirul Sugito. Beza auranya apabila Terengganu berhadapan dengan pasukan pilihan, pasukan yang sememangnya dijangka akan mara begitu jauh dalam kejohanan ini, dalam usaha mereka untuk mengekalkan kejuaraan yang mereka miliki untuk dalam tempoh 3 tahun kalau tak silap saya.
lagi baik daripada Selangor berjaya untuk lepas. Tetapi puan itu gagal untuk menerjah ke jaring. Sikit kanan lewat daripada Hafiz Ismail. Selamat kalah. Tinggalan 0-1, peluang kali ini untuk mereka melalui set piece yang akan mereka lakukan. Minit masa permainan berlangsung tanpa stop 20 minit setiap bagi setiap half. Darul Nizam dengan percubaan untuk membawa Aizat Barahanuddin melakukan tepisan. Satu lagi percubaan daripada Syed Darul Nizam. Bodi yang melangit tinggi perginya bola tersebut. Peluang untuk Selangor. Dan mereka peluang satu lagi percubaan. Hampir-hampir saja menerjah ke jaring. Gerakan bola tersebut ditinggalkan oleh Arif Zainuddin untuk Al-Haziq Annan. Kuasaan bola yang begitu baik. Ini Alif Roslan. Dan kali ini bertengganu Hafiz Ismail. Biar saja Hafiz berjaya untuk mencuri bola tersebut. Graf permainan nampak sedikit menurun tentunya untuk perlawanan peringkat akhir ini. Dengan tenaga sudah pun begitu banyak digunakan pada sesi sebelah pagi tadi. Perlawanan skor akhir yang berlangsung pada jam 8. So game management yang baik diperlukan oleh kedua pasukan ini untuk memastikan mereka dapat memberikan aksi yang baik pada perlawanan akhir. Peluang Zulfadli Ismail lah. Ataupun Zulfadli Zamri sebenarnya. Mengganu Irwan Mazlan. Dan akhirnya first tie break diminta oleh pasukan Terengganu. Mungkin pengurus pasukan mereka sedar dengan apa yang mereka perlu lakukan. Ketinggalan 1-0 ketiga ini. 2 minit 58 saat untuk ditamatkan untuk separuh masa yang pertama.
Syarul Nizam mulakan gerakan peluang Terengganu dengan satu percubaan. Hampir-hampir saja tertewas Aizat Burhanuddin. Syed Syarul Nizam outside foot yang dilakukan oleh beliau. Bibit-bibit apa yang mampu Terengganu lakukan sebenarnya dalam perlawanan seperti ini. Selangor tidak boleh terlalu tenang. Kali ini sekali datang lagi. Ada kekasaran kata pengadil, peluang untuk counter attack daripada Terengganu Selangor. Tetapi sekali lagi cemerlang untuk penjaga gol Terengganu di situ Tengku Azra Fahmi untuk menyelamatkan keadaan. Dia boleh dikatakan hero juga pada perlawanan peringkat seperakhir dengan aksi cemerlang untuk menghalang percubaan-percubaan jembatan-rebatan padu daripada Polis Diraja Malaysia pada sebelah pagi tadi. Sekali lagi time out diminta kali ini untuk Selangor menghabiskan time out masing-masing pada separuh masa dengan kurang 2 minit untuk ditamatkan perlawanan ini. Kedudukan 1-0, Selangor berada di hadapan. Minit 30 saat untuk Terengganu mencari gol penyamaan ataupun adakah akan ada satu lagi gol daripada Selangor. Kali ini di manakah bola itu ditujukan, di manakah bola itu dihantar sebenarnya. Belakang kali ini satu tackle begitu baik dan sukitan dah, walaupun sudah pun berjaya menumpaskan pertahanan pasukan Terengganu tetapi sukitan itu begitu tinggi. Peluang yang terbaik sebenarnya untuk Selangor menggandakan gol tetapi terlepas peluang itu. Terselamat pasukan daripada Pantai Timur. Akhirnya siren akhir dibunyikan untuk menamatkan saingan di separuh masa yang pertama. Kita berehat untuk seketika. Bermula sepak bola untuk separuh masa yang kedua. Everything is good for Selangor untuk pada separuh masa yang pertama.
dengan Terengganu sekali datang mengacah-ngacah untuk menghukum Mekah Alpaan Selangor, tetapi masih lagi bertahan dengan baik mereka dalam perlawanan ini. 1-0 Selangor berada di hadapan dengan si Terengganu untuk jaringan di separuh masa yang pertama. Arif Zainuddin menggerakkan bola, bertukar-tukar arah sengarangan. Mula pantas permainan ini, yang mana seperti kita jangkakan, pastinya kedua pasukan akan cuba mempertingkatkan tempo permainan mereka di separuh masa yang kedua. Alif dan juga Khalish bergandingan untuk Selangor. Terpaksa kembali menarik ke belakang, bertahan baik pasukan Terengganu ketika ini. Selangor pastinya mencari satu lagi gol untuk memastikan mereka selesa, tetapi kali ini percubaan Alif Roslan sedikit lemah. Terus ke dekapan Tengku Azra Fahmi. Terselamat Terengganu. Selangor dan Terengganu kali ini masih lagi berkira-kira, tiada lagi serangan daripada pasukan Terengganu di awal separuh masa yang kedua. Memulakan saingan dengan begitu baik, begitu positif untuk mencari satu lagi gol untuk pasukan Selangor. Al-Haziq Anan ini tolakan. Al-Haziq mencari siapakah di hadapan, akan kuasaan Syed Azad Daniel menukar arah selangan Selangor. Itu laju sebenarnya pergerakan mereka, tapi Terengganu juga mengekalkan formation dan juga bentuk pertahanan dengan begitu baik sebenarnya. Alif Roslan Zatinil jauh mencari siapakah, tetapi berjaya pula dipintas oleh Amirul Izzat yang bercita-cita untuk melancarkan serangan balas kepada pasukan Selangor. Lepaskan gerakan kiri dan kanan, depan dan belakang kali ini. Peluang untuk Selangor. Satu loose ball sebenarnya. Tengku Azra Fahmi juga terlepas bola tersebut. Gagal beliau untuk menangkap kemas, tetapi bernasib baik bola itu meleret ke belakang. Bola untuk Selangor. Ini pintasan yang cuba dilakukan oleh Hafiz Ismail, tapi tolakkan kembali kepada penjaga gol. Peluang untuk melakukan tening, dah satu percubaan untuk pasukan Selangor. Kalau kita boleh dapatkan ulang tayang percubaan daripada Azamuddin Hassan, penjaga gol. Peluang untuk melakukan tening, dah satu percubaan di jaring. Tidak ada tarikan atau bagaimana kesalahan. Kali ini kad kuning untuk pemain pasukan Selangor. Kesilapan saya kira di situ oleh Faris Johan yang terjatuh. Kemudiannya terpaksa menarik salah seorang pemain Terengganu yang hampir-hampir saja meloloskan diri untuk memberikan sepakan percuma kepada pasukan Terengganu. Gol pertama mereka
Liga semifinal hadir menerusi sepakan percuma seperti ini. Kali ini sepakan terus. Saiful Nizam Abdullah hampir-hampir saja berjaya untuk mengentasi Aizat Burhanuddin. Terengganu datang lagi. Satu lagi percubaan. Satu lagi tendangan penjuru untuk mereka. Hafizi ke side netting ataupun ada sentuhan. Ada sebenarnya sentuhan daripada pasukan Selangor. Dan akhirnya kali ini satu tindakan pantas untuk Terengganu kembali menyamakan kedudukan menerusi Amirul Izzat bin Adang. Saat percubaan daripada jarak jauh agak sedikit terlek ke Selangor dalam mereka mengawal keadaan. Ketika mereka mengawal situasi daripada bola sepakan penjuru, tindakan cepat daripada Syed Syaruni Nizam untuk mencari Amirul Izzat yang berjaya untuk newaskan Aizat Burhanuddin. Satu sama Terengganu dan juga Selangor kini terikat. Peluang kali ini Selangor datang. Larian pantas tetapi terus kepada side netting bola tersebut. Peluang counter attack untuk Terengganu. Hafizi sedikit ke belakang bola tersebut. Mula pantas perlawanan ini. Mula panas perlawanan ini. Menang saja Syed Aizat Daniel. Awal keadaan Paris Johan. Bola ke hadapan. Adakah kegagalan untuk menyempurnakan peluang yang terhidang pada penghujung babak yang pertama ini akan menghantui pasukan Selangor? Siapakah yang dicari di hadapan sana? Tidak ada pemain. Pasukan Selangor melakukan larian. Ini sepakan terus. Sama kedudukan semasa. Terus bola ke hadapan kali ini. Percubaan. Cuba untuk lepas tetapi ada kekasaran. Ini daripada Syed Syarul Nizam ke atas Khalish Muhammad Amin. Peluang Selangor melakukan turning. Tapi terus saja dia ada kanan mula dirasai oleh kedua pasukan. Perlu mengekalkan konsentrasi mereka. Kedua kanan mencari Irwan Mazlan. Kali ini kesilapan pula daripada Kapten Terengganu. Mengampiri 10 minit terakhir di babak yang kedua ini.
Peluang kali ini Terengganu. Serangan balas cuba dilakukan Hafizi Ismail. Sedikit banyak kali ini daripada Hafizi. Bola untuk Terengganu sebenarnya. Jadi kesilapan daripada Terengganu membuka ruang. Satu snapshot daripada pemain pasukan Selangor ini yang hadir daripada belakang. Tiba-tiba sahaja sampai untuk melakukan atau pintasan dan lakukan sepakan itu. Itu mungkin Azamuddin Hassan sebenarnya. 17 untuk Selangor. Kali ini sekali lagi peluang dan ruang Said. Selapan sekali lagi dan percubaan Faris Johan. Ada saja ruang seperti itu pastinya Faris. Antara pemain yang begitu gemar untuk melakukan percubaan-percubaan terus. Kali ketiga Selangor bolos dalam kejohanan ini. Sedikit isu terus saja dipanggil pemain kedua pasukan Selangor dan juga Terengganu. Ditenangkan oleh pengadil di sebelah sini. Cubaan untuk lepas kali ini MFG Simu 7 bersorangan beliau. Saiful Nizam bin Abdullah. Menjaya mengekalkan. Baik untuk kekal berdiri dan juga melakukan cubaan dan hampir-hampir kali ini terbias sepakan Zulkarnain bin Abdul Majid. Wrong footed. Sudah Aizat Burhanuddin di dalam gawang pasukan Selangor. Tapi terselamat mereka terkena tiang. Satu lagi sepakan percuma diberikan kali ini oleh untuk Saiful Nizam Abdullah. Momentum seakan-akan milik Selangor ataupun Terengganu dalam perlawanan ini ketika ini. Gol penyamaan mereka sudah dapat mencari gol untuk kembali mendahului perlawanan. Pendek saja. Pada Saiful Nizam set piece yang tidak menjadi. Haziq Syairan. Baik, Saiful Nizam melakukan pusingan dan juga bertahan baik di situ adalah Haziq Andan. Saiful Nizam Haziq cari Irwan Mazlan di tengah di hadapan tetapi gagal.
Peluang untuk Terengganu. Kali ini datang cuba masuk bertindak sendirian walaupun ada sebenarnya dua pemain Terengganu. Saiful Nizam Abdullah. Selangor kali ini datang Al-Hazid. Ini bertahan baik kali ini untuk memberikan sepakan menyuruh kepada pasukan Selangor. Terus saja empat main rotation dilakukan oleh Selangor. Masukkan beberapa pemain utama mereka ketika ini. Cubaan tidak berjaya, tidak lepas. Hafiz. Hafizi sebenarnya menolak kembali ke belakang. Satu tending baik dan dilepaskan. Sekali lagi percubaan gagal untuk mencari jaring dan time out diminta oleh pasukan Terengganu. Atau ada sentuhan sebenarnya daripada Tengku Azraf untuk menyelamatkan keadaan. Terikat satu sama, 2 minit 59 saat untuk dimainkan di separuh masa yang kedua. Kembali dimulakan saingan 2 minit 59 saat yang terakhir. Satu lagi time out dimiliki oleh pasukan Selangor dalam perlawanan ini. Saya juga akan cuba dapatkan informasi tentang apakah yang akan berlaku sekiranya permainan terikat sehingga ke tamat permainan. Kita dapat berkabaran bahawa jika kedudukan terikat satu sama hingga ke masa penamat, penalti akan menjadi penentu antara pasukan Terengganu dan juga Selangor. Ya, ada masa tambahan akan dimainkan. Satu lagi tendangan tepat terus kepada Tengku Azhar Fahmi. Selangor. Tapi hilang bola, Terengganu dipaksa bertahan. Tidak ada tolakan kata pengadil. Clean.
Kurang satu minit untuk ditamatkan perlawanan ini. Kali ini masih terikat antara kedua pasukan. Cuba untuk mengeluarkan bola. Akhirnya terkena. Adakah akan terikat sehingga ke tamat masa permainan? Sepuluh sembilan countdown yang cuba akan dilakukan. Peluang mungkin terakhir untuk Selangor. Bola terus kedakapan kali ini. Tengku Azra Fahmi sekali lagi cemerlang. Dan akhirnya tamat permainan untuk satu sama terikat hingga ke 40 minit terakhir. Dan perlawanan akan ditentukan menerusi tendangan penalti. Lihat seketika. So, confirmation apa yang akan berlaku selepas ini. Kedua-dua pasukan akan ada peluang untuk melakukan sepakan penalti. Best of three. Yang kemudiannya akan kita mungkin akan menyaksikan satu juara baru melalui Terengganu ataupun mampukah Selangor mengekalkan kejuaraan mereka untuk acara futsal ini. Sepanjang tahun ini sudah pun kita saksikan pasukan Selangor muncul juara untuk acara rugby yang dilangsungkan di Ipoh beberapa bulan lalu. Petang pula dimiliki ataupun dijuarai oleh pasukan Majlis Sukan Polis Diraja Malaysia. Tapi kali ini kita akan saksikan adakah mampu Terengganu merampas takhta juara untuk acara futsal bagi kategori lelaki. Tiga
sepakan untuk setiap pasukan. Di penjaga gol pasukan Selangor ada Helmi Imran, jersi nombor 18. Manakala untuk pasukan Terengganu ada Azfar Azraf Fahmi, Cikgu Sulung. Sepakan pertama untuk Terengganu. Dua penjaga gol yang sukar untuk ditumpaskan. Kedua-dua pasukan penjaga gol yang sudah beraksi begitu baik sepanjang kejohanan ini. Helmi Imran akan memulakan tugas di posisi penjaga gol pasukan Selangor dengan sepakan pertama untuk Terengganu oleh Muhammad Hafizi bin Ismail. Fizi bertemu dengan Helmi Imran dan sepakan pertama berjaya Helmi Imran menggagalkan sepakan Terengganu. Kali ini peluang untuk Selangor, peluang untuk mereka kembali berada di hadapan. Peluang untuk Syed Aizad Daniel. Muncul wira pasukan. Masuk mudah untuk Aizad Daniel. 1-0 Selangor. Terlalu awal saya kira Azraf Fahmi menjatuhkan badan. Kini giliran Saiful Nizam bin Abdullah. Helmi Imran tenang di posisi penjaga gol Selangor. Kali ini masuk Saiful Nizam. Satu sama all to play for. Sepakan ini akan menjadi satu sepakan yang penting untuk Selangor. Faris bin Johan. Mana ke arah sepakan. Sekali lagi padu ke sebelah kanan. Tengku Azraf Fahmi. Pilihan beliau, pilihan tepat untuk Selangor berada 2-1 di hadapan kali ini. Tugas berat untuk Irwan Mazlan. Tugas untuk pemain yang menjadikan 2 gol pada sehinggan separuh akhir. Kini terletak di bahu beliau. Peluang untuk Terengganu sama ada mampukah beliau menyambungkan kedudukan ataupun Helmi Imran. Masuk lagi, sudah pun tepat agakan daripada Helmi sebenarnya. Tetapi tenang saja Irwan Mazlan mengatasi penjaga gol pasukan Selangor itu. Kapten Selangor Farid Muhammad dengan peluang terbaik untuk mengekalkan kejuaraan milik pasukan Selangor. Nah, bola tidak mahu berhenti. Apakah petanda yang hadir ini?
Akhirnya berjaya Farik. Sepakan beliau masuk dan akhirnya kemenangan milik pasukan Selangor. 3-2. Kekal kejuaraan untuk Selangor. Mengekalkan penguasaan mereka, mengekalkan kuasa mereka sebagai juara bertahan untuk kategori lelaki ini. Tahniah untuk Selangor, kita berehat seketika dan akan kembali selepas ini untuk perlawanan bagi kategori wanita. Kita berehat seketika. Assalamualaikum.